Pagi dan uh, pada waktu ini Kita pastinya berada Ataupun bersama Untuk segmen uh, Tanyalah Doktor uh, ha. Yang mana dibawakan Oleh uh, Olive, Olive House, House. Ha. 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 Kalau minggu lepas Kita ada Dr. Faiz Dari Morocco Maghribi. Hmm. Hari ini kita bawa orang Malaysia lah. <laughs> <laughs> Lebih senang kita <laughs> nak berbicara <laughs> uh, Dalam segmen Sulung Atau episod pertama Tanyalah Doktor ya. Yang kita bawakan juga Menerusi uh, Facebook Live kita InsyaAllah, InsyaAllah. Sudah pun bersama kita Di County yang berbahagia Dr Zubaidi Haji Ahmad uh, tetamu kita untuk segmen pagi ini. Ya betul, yang pastinya kita akan membicarakan mengenai topiknya iaitu ha? wanita dan kanser. Ini semua sempena dengan Hari Wanita Sedunia oh. yang disambut pada 8 Mac lepas. Ya. Ha. Assalamualaikum Dr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar kita? Alhamdulillah. Oh sebab baru boleh sabar kan, Apa khabar pak? <laughs> <laughs> oh Sabah minta saya ha? belajar bahasa Sulu pula. Oh, oh, bahasa Sulu pula. Oh dah, Dr. Dia banyak mengantau ke sana kemari eh. Jadi hari ini terima kasihlah sebab singgah ke konti Ikim uh -huh. dan mungkin doktor nak mulakan sikit pencerahan ataupun penjelasan berkaitan topik kita hari ini sebenarnya hari wanita. Cuba answer doktor, uh -huh. kenapa tajuk ni dipilih tu? Ya. Ya, masalah wanita ni ke, uh -huh. seperti mana kita tahulah uh -huh. bahawa kalau dulu mungkin wanita hanya tinggal di rumah, membuat kerja, kerja di rumah dan sebagainya. Tetapi hari ini uh -huh. wanita telah melakukan hampir 50% mungkin lebih tugas-tugas lelaki. Okay. Ha, kalau ha. dulu kita cakapkan eh uh, menteri keuangan ni diserahkan kepada wanita. Uh -huh. Tapi sekarang ni menteri kesihatan, menteri dalam negeri uh -huh. semua wanita yang pegang. Uh -huh. ha, jadi bukan apa dalam rumah tu memang dia ha. menjaga tu. Serba serbi, yeah, serba ya, serbi ya. uh -huh. kesihatan anak, kesihatan suami, makan dan sebagainya. Uh -huh. Yang inilah sebab tu kita nak mendidik wanita supaya supaya apa? Supaya mereka melihat kemungkinan benda-benda yang kita buat yang selama ni kita tak perasan dia boleh menyebabkan penyakit mm -hmm. dia boleh merangsangkan ataupun boleh meningkatkan risiko penyakit dia tak perasan yeah, Aa, sebab tu bila kita educate wanita uh, ni saya percaya bahawa kita dapat mengurangkan <coughs> peningkatan pesakit-pesakit kronik kita yang ni mm -hmm. Aa, dan juga dia juga bagus untuk anak-anak uh, kita eh mm -hmm. belajar dengan lebih baik menjadi mm -hmm. orang yang lebih baik dan juga dengan ini saya percaya bahawa. Uh Penghargaan terhadap wanita tu tak cukup sebenarnya kalau kita nak buat satu hari wanita oh. hari wanita hari, hari sebenarnya ha, dia ha. mungkin ada ada hari wanita hari ha. ibu hari ha. jururawat ha. lagi hari apa semua kan ha. Ha. jadi kalau boleh hari-hari kita raikan hari wanita ha. buat hari-hari mereka berjasa ya, itu, betul betul eh? oh, ya kalau situ lah mereka mungkin kalau kita kaitkan dengan penyakit dan lebih spesifik pada kanser maknanya uh, apa yang mereka lakukan kesibukan tekanan ujian ini, itu boleh membuka mem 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 mm -hmm. ruang pada pelbagai penyakit termasuk kanser Kalau kita cerita tentang kanser mm. Mungkin doktor boleh jelaskan apa antara Tanda, punca mm. dan juga simptom lah Atau tanda mm. tu doktor Yeah, sebelum tu kita kena faham bahawa wanita ni dia punya uh, risiko mendapat kanser ni dia okay. ada dua sama ada dia sebagai individu yeah. yang mana sebagai contoh lelaki dan wanita boleh mengalami masalah yang sama. Mm -hmm. Sebagai contoh kanser kolonorectal, kanser usus besar dan rectum. Mm -hmm. Yang ni boleh didapati oleh lelaki dan wanita. Okay. Tetapi wanita ni ada spesifik kanser yang kita panggil uh, reproductive organ related cancer okay. Okay. yang mana berkaitan dengan organ reproduktif mereka. Uh, payudara, mm -hmm. lepas tu dia ada ovari guna dia rahim ataupun uh, uterus eh uh, yang itu yang selalunya yang menyebabkan um, uh, kemungkinan mereka mengalami masalah kanser. Semua saya nak beritahu kadang kerana wanita tidak dia, dia, dia tak berapa nak sedar bahawa stres tu meningkatkan risiko untuk dapat penyakit termasuk kanser. Dan stres pada wanita ni kadang-kadang kalau kita tengok eh dia ber, berterusan daripada pagi Pagi bangun menyediakan hmm. anak, menyediakan sarapan anak, bersiap untuk anak, Betul. kemudian pergi ke Hari. tempat kerja uh -huh. dengan stres dengan jalan raya dan sebagainya, tanpa uh -huh. sebab kerja, stres lagi dengan kerja, uh -huh. balik rumah lagi, balik uh -huh. rumah, kita lelaki, kita boleh tidur sekejap kan, uh -huh. walaupun uh -huh. pinggang mangkuk dekat sinki tu uh, bertimbun-timbun, <laughs> uh -huh. tetapi wanita dia tak boleh. Ah ha, dia tak dia dia harus membersihkannya tu oh. memasak dan sebagainya sebab tu suami ni uh -huh. kalau dapat kita membantu wanita untuk mengurangkan stres sebab yeah. saya banyak eh saya banyak melihat lihat kes-kes yang mana kadang-kadang punca utama dia adalah disebabkan oleh stres tu sendiri uh -huh. selain pada exposure terhadap toksin pemakanan dan uh -huh. sebagainya uh -huh. sebab tu kadang-kadang ada juga orang yang uh, contohlah kalau kita lelaki eh uh -huh. kita lelaki kalau penat dah penat tu kan pukul 10 kita dah tidur tiba-tiba pukul 11 pukul pukul 1 pagi 2 pagi tengok rumah kita sebelah tak ada dah ha ha Dah tak kata lah tak adalah ha. mana pergi dia. Rupanya pergi ke dapur. Ha. Mencuci pinggan, Betul. membasuh. Ha. Sebab, Sebab dia, tiba -tiba dia tak tiba -tiba boleh. Ha. <laughs> kita ni kita tak, tak terasa. Itu yang menyebabkan dia orang stres dan itu akan meningkat, men merendahkan daya tahan dia tu. Ya. Ha. Sebab tu bila kita bagi education, cara mengurangkan stres. Ya. Dan juga ialah suami dan isteri sama-sama ya. membantu. -sama InsyaAllah dia akan uh, mengurangkan dia punya risiko-risiko tu. Ya. Kalau kita lihatkan... Um, yang saya dapat data daripada World Cancer Congress 2018 eh, yang okay. ada dengan di Kuala Lumpur kematian akibat kanser ni 37000 setahun dan dan kanser di Malaysia ni selalunya dia dikesan pada stage yang terlambat di tahap yang terlambat stage 3 stage 4 yang mana dia agak terlambat Padahal kadang-kadang tu kanser tu mudah dikesan. Uh -huh. Sebagai contoh tu kanser payudara eh. Uh -huh. Kanser payudara ni mudah dikesan sebab apa? Sebab di bahagian di luar. Ya. Yeah. Ada ketelua, ket, apa, keteluan apa ketulan sahaja uh -huh. yang orang cakap tu yang uh, tidak yang tidak normal, uh -huh. dia rasa lain macam je, yang itu sepatutnya dah membuat pemeriksaan. Yeah. Tetapi apa mereka menangguh. Menangguh ni disebabkan mungkin mereka takut, mungkin mendapatkan apa nasihat yang salah. Setengah uh -huh. orang kata ini tak ada apa ni, alas mungkin yeah. ada kelenjar susu kan ah, ah dia ingat ah. macam gitu saja mm -hmm. ataupun dia men mendapat nasihat-nasihat yang dan selalulah daripada jiran dan sebagainya jadi bila menangguh bila menangguh tu ah, yang itu yang akhirnya bila datang tu dah terlambat mm. kalau kanser sebagai contoh kanser uh, cervical contoh servikal ni kan kadang, kadang saya dapat juga email daripada WhatsApp daripada saya punya mm. uh, followers di mm. Facebook dan juga orang yang yang nak bertanya antaranya contoh kanser pangkal panggul rahim ah, contoh mm -hmm. eh pendarahan pendarahan bukan pada waktu dia kerana dia ingat ah ini mungkin darah istihadah saja. Uh -huh. uh -huh. Atau bila bersama suami contoh eh uh -huh. dia kata ini mungkin normal, mungkin ada luka kat uh -huh. dalam dan sebagainya. Uh -huh. Tapi kalau dah berkali-kali, berkali-kali, berkali-kali masalah yang sama tu, uh -huh. itu adalah satu satu benda yang tak normal. Uh -huh. Yang itu kena buat pemeriksaan. Uh, kalau kanser ovari sebagai contoh, yang selalu saya dapat dia punya uh, feedback daripada orang ni masalahnya ialah bila perut dia tak selesa dia ada rasa macam no. kembung, ada ketulan di situ. Dan saya tanya dah berapa lama, mungkin dah dua bulan, dah sebulan. Yang itu dah mungkin dah kanser itu dah semakin membesar. Yeah. Aa, yang inilah yang kita panggil dia ada produk organ related cancer. No. Tetapi wanita ni sekarang saya, lihat, banyak di antara mereka yang mengalami masalah yang berkaitan yang tak berkaitan dengan organ reproduktif. Yeah. Seperti contoh eh colon rectal. No. Colon rectal ni kalau lelaki eh ha -ha. dia nombor satu tau. Betul. Oh, okay. Kalau di kalangan lelaki tu uh-huh. Ah, nombor satu. Maklumlah ya doktor. Sebab saya ingat dulu mungkin lelaki ni mungkin prostate cancer. Uh -huh. Bukan. Tetapi colorectal. Uh -huh. Sementara wanita pula yang pertama sekali breast cancer, uh -huh. okay. yang kedua sekali adalah colorectal. Punca dia apa? Punca dia pemakanan. Uh -huh. Pemakanan yang kita makan. Terutama kalau kita lihat sekarang ni ila orang dah tak suka minum air kosong uh, uh, uh. tak suka makan sayur uh, uh, uh. eh ah ha, <laughs> lepas tulah makan banyak benda-benda bakar banyak sangat macam-macam sekarang betul ha. yang yang, lah kita, kan. yang kita yang kita yang kita bimbang ni apabila anak-anak uh. kita ni, anak-anak yeah. kita yang berusia sekolah yang sekolah rendah ni uh -huh. 9 tahun 10 tahun bagi air kosong tak mau dia nak uh. air manis uh -huh. Ada yang bagi alasan kata untuk tenaga dah tu. Biar-biar petenaga <laughs> biar segi minum air manis, manis ni. Yelah bertenaga ah. saya faham tu tapi sebenarnya anak-anak <laughs> ni perlu banyak air. Sayur. Air yang paling bagus segelilah air mineral. Kemudian sayur pun anak-anak kita tak mau. Mm -hmm. Sebab tu ada kajian saya baca saya terlupa dia punya citation ni mengatakan bahawa kanak-kanak ni apabila dia tak suka makan sayur ataupun bila mm -hmm. berusia umur 40-an kebarangkalian untuk dapat kanser tu lebih tinggi daripada kanak-kanak yang biasa. Yeah. Ah, sebab tu bila najis tu terlalu lama dalam usus Sebagai contoh eh simpan lama-lama saya selalu berceramah begitulah bila kita simpan najis kita terlalu lama apa yang berlaku ialah kita sebenarnya kalau tak cukup minum air kita sebenarnya menyerap balik air daripada najis kita dalam bahasa yang mudah apa kita minum air najis kita sendiri ha itu sebab tu orang yang kadang-kadang dia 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 sembelit eh dia sembelit tu kadang-kadang lemah letih muka pucat disebabkan ha sebabkan masalahnya antara ini. sebab tu kadang-kadang saya uh, memintalah kalau katakan ada sesuatu yang tak normal Contoh dia macam tadi kita bercerita tentang um, masalah kanser payudara yang hmm. mana dia mudah dia. Hmm. Kita dapat wanita tu sendiri dapat melihat bahawa ada ketulan yep. di situ, yeah. segera buat pemeriksaan. Hmm. ataupun mungkin ada pendarahan yang kita katakan mungkin dengan darah istihadah dan sebagainya, hmm. buat pemeriksaan dulu. Kalau katakan ini dah berulang-ulang kali. Begitu juga masalah kegembungan, buat minta doktor buat ultrasound dan uh, dan pastikan apa yang berlaku dalamnya yang sebab dalam bahagian ni kadang-kadang dia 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 tak nampak dia dah ha. besar betul tahap ha. stage 3 ke 4 ha. bau dia That's dia wow. jadi yang ini yang kena kena buat pemeriksaan awal uh -huh. cuma kita nak beritahu bahawa kena buat pemeriksaan awal supaya rawatannya dapat diberikan awal Ini uh -huh. ha, ni uh -huh. kena wanita dia takut. nanti kalau pergi jumpa doktor, doktor cakap ada kanser, ah. lagi dia takut. Ya Ha, ah, ya, jadi Allah. itu buat pemeriksaan awal. Baik. Yeah. Jadi simptom simptomlah, eh. <laughs> tanda-tanda dan kebanyakan tu yang kita risau kebanyakan kita kita rasa tak apa tu. Okay, sakit je ni, sakit perut biasa je ni. Hmm. Ditahan-tahan sekian lama tapi bila datang jumpa doktor, doktor kata ada kanser. Sebab apa kita dok tahan-tahan sedangkan hmm. simptom tu dah jelas. Doktor-doktor yeah. pun dah bagi tahu dah uh, apa simptom kalau-kalau berlakunya kem, uh, kanser dan pemeriksaan seharusnya boleh kita laksanakan. Dan alang-alang tadi doktor Zubairi sebut tentang Pemakanan hmm. Makanan dan pemakanan Aa, Kejap lagi kita Kita nak berehat kejap Kita akan sambung lepas tu Tentang hmm. isu pemakanan Termasuk soalan daripada Aisyah tanya Doktor betul ke Gula, gula putih Atau gula tu penyubur atau baja kepada kanser. Ah ha, nanti kita mungkin boleh bagi pencerahan doktor ya eh, insya-Allah yeah, okay. untuk pusingan rekodnya. Okey kita berelas seketika kepada uh, anda semua terus saja setia bersama kami hanya di Warna Pagi Ikim. Inspirasi Info Islami. Islami. Wah, Siti sekarang tak lekang dengan senyuman. Tak apa rahsianya? Bukan rahsia lagi. Sejak saya amalkan pati minyak zaitun Olive House terasa lebih segar. Rutin harian pun tak terganggu lagi. Cukup dua sudu sehari tanpa kolesterol sarat dengan khasiat semula jadi. Oh, pati minyak zaitun Olive House Ya, kena cuba ni. Hubungi kami di telefon 013-50157 atau layari olivehouse.my. Pati minyak zaitun Olive House, pencetus senyuman semula jadi. Sayang, abang rasa duit anak kita tu abang nak bukakan akaun remaja Amanah Hartanah Bumi Putra lah. Tapi anak kita baru 3 bulan lebih. Akaun remaja ni boleh didaftar sejak bayi berumur 3 bulan hingga ke 18 tahun. Lagipun sekarang ni AHB ada promosi simpan labur dan menang. Setiap simpanan 1000 unit layak untuk memenangi unit AHB bernilai sehingga RM400,000. Mana tahu anak kita boleh menang ayam tak nak ke? Eh banyaknya. Tunggu apa lagi bang? Jom kita pergi daftar sekarang. Untuk termadan syarat sila layari maybank-am.com.my slash ahbdraw. Sila rujuk prospektus bertarikh 16 Oktober 2016 serta prospektus tambahan bertarikh 9 Mac 2017 dan 15 September 2017 yang didaftarkan di Suruhanjaya Security Malaysia dan boleh didapati di semua cawangan Maybank, M-Bank dan M-Bank Islamik. Keupayaan ekonomi sesebuah negara lazimnya diukur melalui pencapaian KDNK. Walau bagaimanapun, keseimbangan kemajuan material dan pembangunan sosial perlu dicapai bersama-sama demi kehidupan yang sejahtera. Islam melihat elemen kasih sayang dan kasihan belas sebagai salah satu teras dalam kehidupan. Ekonomi prihatin, the caring economy, adalah satu jalan dalam mengimbangi tuntutan kehidupan kerana turut menekankan perihal keinsanan dan mengambil berat. Apakah yang dimaksudkan dengan ekonomi prihatin? Bagaimana konsep ini membantu negara mencapai kemajuan ekonomi dan kesejahteraan hidup? Dan apakah pandangan Islam berhubung dengan konsep ekonomi prihatin? bagi mendapatkan jawapannya. Sertai kami dalam persidangan Meja Bulat Islam dan Ekonomi Prihatin pada 20 Mac 2019 bertempat di Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM. Penyertaan adalah percuma dan tempat adalah terhad. Untuk maklumat lanjut, hubungi 03-6204-6322, WhatsApp 017-683-9282 atau layari www.ikim.gov.my. Ayo sertai kempen jom menyumbang RM50 demi pembebasan Masjid Al-Aqsa dan Palestin. Hubungi kami 0389267019 dan layari Facebook Aman Palestin. Dengan roh, dengan darah kami berkorban untukmu ya Aqsa. Wadah ilmu sepanjang hari. Berkongsi santapan sanubari. Pastinya hanya di IKIM. Inspirasi inforia Islami. Warna pagi IKIM Sucikan hati dengan sedekah, ikhlaskan diri dalam beribadah. Jom amalkan cara menjemput rezeki dengan berkongsi apa yang dimiliki menerusi platform Care for Hunger. Hubungi 0389263434 untuk maklumat lanjut. Fikir kemanusiaan, fikir Islamic Relief. Terima kasih uh -huh. kepada anda kerana masih lagi bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Segment Tanyalah doktor bersama dengan yang berbahagia Dr. Zubaidi Haji Ahmad. Ah, ha, nak bicarakan tentang wanita dan kanser. Ini semua bersesuaian dengan Hari Wanita Sedunia 2019 19. Ya dan uh, Doktor Jom kita sambung Macam mana Apa cara terbaik Nak jaga makan Doktor Oh ya, betul hmm. uh, Saya nak beritahu bahawa Sebenarnya uh, Untuk mencegah Yang eh, hmm. pemakanan ni Sebenarnya hmm. dalam banyak jurnal Dia tak pernah <coughs> Cakap dapat merawat Sebenarnya <coughs> ya. Belum lagi hmm. uh, So kena berhati-hati Tentang <coughs> tu Tetapi walaupun pun, Banyak dah kajian jurnal Menunjukkan bahawa Jika kita menjaga Pemakanan kita <coughs> Dia dapat mencegah Mencegah untuk dapatkan kanser Terutama orang-orang yang berisiko. Hmm. Aa, sebagai contoh okay. <coughs> semua wanita tu ada uh, history uh, family history. Dia punya kakak, dia punya adik perempuan, mak saudara dia, mak dia pernah ada sebagai contoh pakai kanser payudara. Yang ni orang yang berisiko ataupun mereka yang mungkin uh, kita katakan sebagai yang um, datang hit awal eh okay. umur 18 dah panggil okay. yang itu dia punya risiko tu uh, bertambah. Dan juga orang yang mendapat anak yang lambat wow. ha, Dia kahwin lambat, anak lambat eh? Itu semua kalau kita lihat Dia dah sekarang ni dah semakin Orang cakap tu dah semakin meningkat dia punya risiko tu Maksudnya lebih ramai orang uh -huh. Sekarang ni ramai orang yang berkahwin lambat Umur 30-an, dapat anak pun lambat uh -huh. Jadi risiko tu tinggi Dan juga uh, pendedahan Pendedahan terhadap bahan-bahan kemikal Contohnya plastik, okay. paraben, racun uh, uh, serangga Yang ini orang-orang berisiko Sebab uh -huh. tu kita minta orang-orang yang sebegini dia betul-betul menjaga pemakanan. Pemakanan ni adalah salah satu cara untuk kita uh, mengelakkan kita, diri kita daripada risiko selain daripada aktiviti uh, fizikal yang kita kita galakkan. Eh. Uh -huh. So antara pemakanan yang, yang saya selalu galakkan kepada pesakit-pesakit saya terutamanya uh -huh. kena makan sayur yang banyak. Uh -huh. ha, sebab sayur ni adalah banyak phytonutrien dalam tu. Ha, uh -huh. Dia ni ditujuan untuk mengelakkan kanser. Uh -huh. Banyak fiber dan sebagainya. Uh -huh. Tubuhnya terutamanya makanan-makanan yang di atas tanah tu. Uh -huh. ha, kalau di bawah tanah tu selalu kita cakap ha, macam ha, kentang, uh -huh. ubi yang itu dia banyak kanji sikit. Okay. Ha, tapi yang di atas tu sayur-sayuran tu memang selalunya tak ada masalah. Makanlah seberapa banyak. Apa saja jenis sayur? Apa saja sana sayur Kalau oh. ha, bagus yang berwarna lah Macam-macam kita boleh ambil kan uh -huh. Cuma kita ambil tu kita perbagaikan Hari ni mungkin ambil banyak sayur bayam yeah. Besok ambil mungkin kangkung uh -huh. dan sebagainya Sawi. Cuma pastikan uh -huh. bersih lah eh. okay. Yang kedua kita kialahkan ambil buah-buahan Buah-buahan yang kurang manis dan uh -huh. banyak, banyak fiber tu okay. Yang itu sebenarnya sangat membantu Dan kurangkan makan Yang ketiga eh Kurangkan makan daging merah Ha, sekarang orang kita ni Kadang-kadang anak-anak kita lah Saya bimbang anak, anak kita ni Sebab dia ada satu budaya hmm. Yang makan kalau boleh Hasil daging merah Tiap-tiap hari Ataupun ayam Ayam Tiap-tiap hmm. hari Sepatutnya pengambilan protein ni Kita pelbagaikan Contoh hari ni kita ambil telur ha. Ambil telur saja. Besok ikan, hari ikan. Ah. Ambil ikan je. Ah, kemudian bawa ambil apa? Daging. daging ah. Ah, tak hari, hari. ni lain-lain. Orang oh. tengah saya tengok kanak-kanak tu, ah. dia ambil ayam, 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 Hai, ayam, hari-hari ayam. Hari, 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 hari. Tak ada, apa kalau tak ada ayam tak boleh nak makan. Ah. Kita kena kat anak-anak -anak, kita makan daging putih Sebab contoh ikan, telur eh, mungkin daging-daging itulah yang itu yang akan mem akan membantu dia tu. Uh, sekarang ni kita perubahan pola budaya pemakanan yang ni akhirnya menyebabkan masalah-masalah ni kek berlaku. Hmm. Kemudian gantikan makan makanan yang berkarbohidrat ringkas tu, ya. yang berproses tu kepada yang lebih kompleks sekali. Hmm. Ah ha, cuma tu kalau nak makan roti eh daripada ha. roti yang very refined karbo tu mungkin kita ambil boleh ambil. Kalau dah tak ada pilihan wholemeal, hmm. ah ha, bread, ha, contoh makan dengan telur ke eh. Sebab tu kita kalau boleh nak nak ubah anak-anak kita ni kita tengok anak-anak kita. Kalau anak-anak kita ni memang yang jenis cer cergas betul, yang eh, banyak tenaga digunakan memang hyperaktif dan sebagainya, bagi mereka banyak tenaga dengan segi kompleks karbu. Ha, kalau jenis mereka mungkin ha, yang tak berapa sangat, tu yeah. ya, tak, ha. mungkin kita boleh kurangkan sikit. Ha, jika tak, dia akan mengganggu nanti. Yang mana yang anak-anak yang aktif, dia akan menjadi hyperaktif. Anak-anak yeah. yang... Uh, yang yang tak aktif pula dia akan menjadi obes uh, oh. yang ini yang kita nak uh -huh. dan terakhir yang mungkin boleh saya sebut kena ambil lemak-lemak si, uh, sihat ni Lemak-lemak yeah. sihat ni lemak apa? Uh -huh. Iaitu unsaturated fatty acid Iaitu lemak-lemak tak tepu Lemak-lemak uh -huh. uh, tak tepu ni sama ada poli atau mono Contoh-contoh dia itulah uh, Minyak zaitun, zaitun, avocado, ikan, telur dan banyak kekacang uh -huh. Yang ini nak kita terapkan dalam makanan yang anak-anak kita Jadi dia akan menjadi uh -huh. lebih lebih sihat dan juga dapat macam uh, cap tu dapat prevent atau mengelakkan daripada kanser uh, oh, Mencegah penyakit-penyakit lah lain uh, juga eh ya. doktor bila uh, makanan yang kita pilih tu adalah makanan yang sihat dan menyehatkan kadang-kadang uh, bila doktor sebut daging putih contoh-contoh uh, uh, daging bukan makanan yang diproses eh uh, ya. itu uh, itu pun satu, itu hal, satu hal, juga, hal juga doktor tu sekarang banyak kat uh, pasar uh, murah pula tu kadang-kadang uh, kita tak tahu kita uh, ingat dan nama dia contoh uh, ikan atau uh, ayam uh, jadi kita tak tahu yang kita makanan diproses betul. eh berproses uh, sebab pun tu, Pian, saya hmm. nak, nak tambah sikit. Masalah hmm. kita hari ini, kita menghadapi masalah sebab kita berada dalam sistem pemakanan yang salah. Hmm. Yeah. Uh, walaupun, sebab apa? Sebab bila lahir ni kita dah nampak benda tu. Uh -huh. Jadi, kita uh -huh. tak tahu yang benda tu sebenarnya berbahaya. Oh, sebab dah nampak. Kecil-kecil dah nampak. kecil dah nampak. Ada ada kecil ada kecil kan? nampak. Sebab uh. tu, saya tengok kadang-kadang orang tak rasa bersalah bagi air uh -huh. gas pada anak dia berusia 2 tahun. Uh -huh. Ui. Ah dia tak rasa macam eh ini ini tak boleh patutnya budak ni minum susu kenapa uh -huh. nak bagi air gas Tapi dia sebabkan dah biasa sangat. Betul. Kita bagi pun dia tak dia tak rasa bersalah ibu bapa ni. Uh -huh. ah, jadi itulah sebab tu kita kena faham sekarang ni nak educate orang supaya memilih makanan. Mm ha -hmm. kalau mm -hmm. dulu kita kurang makro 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 nutrien. Yeah. protein, mm -hmm. lemak, lepas tu karbo. Sebab tu uh, dulu masa kecil-kecil, mm -hmm. uh, Kementerian Pendidikan bagi uh, breakfast percuma, sarapan percuma. Ada nasi lemak, mm -hmm. ada susu, ada telur mm -hmm. dulu. Mm -hmm. Tapi sekarang ni ramai antara kita yang berbadan besar, tetapi makan nampak kelihatan cukup semua ha, ha, protein, karbo dan juga lemak dia. Tetapi apa yang kurang adalah mikro. Mikro, mikro. nutrien mikro seperti vitamin, nutrien. vitamin, vitamin uh, mineral eh yang ini kurang sebab berapa makanan dah banyak berproses. Bila dah proses benda tu tak ada bila kita makan setiap hari, kita kelihatan makan tetapi dia tidak memberi manfaat sangat dah kat tubuh. Oh, kenyang ah kenyang-kenyanglah lah Ah kenyang-kenyang eh. tapi ah itulah sakit kita memang ah, itulah Allah, bertambah bertambah-tambah menanggung sakit pula eh. Oh, Okey sebab tu terdengar kata-kata apa jadikan makanan kita tu sebagai ubat Betul. sebab makanan yang sihat. Ah, ah. Jangan sampai ubat jadi makanan ah, kita ah. eh. Satu lagi masalah ah. ni biasa sebelum Saya. kita biasalah. Saya. Kita di tak ambil makan sebagai ubat maksudnya nutrien tu. Uh, uh. Ha. kalau tak dapat nutrien terpaksa lah beli apa di farmasi matri uh. matri vitamin dan sebagainya. Uh. Uh. Dan masalah lain lagi kita mengambil makanan sebagai racun. Ha. Warna, perasa, pengawet. Betul. Yang benda ni sikit-sikit kita rasa tetapi uh. kalau kita dah ambil lebih 10 15 tahun uh. yang itu akan memberi mudarat pada kita, Dia diabetes di dalam diri kita. Ha, diabetes, hypertension uh. uh. sebab tu saya tengok sekarang ni ramai orang muda-muda belum Dab. masuk umur 30 dah ada darah tinggi jenis manis Betul. apatah lagi kanser. Ah ha, kanser yeah. mungkin ambil lambat sikit. Tetapi kalau bayangkan umur dah 20, 30 tahun dah yeah. ada dah ada diabetes, hypertension, eh. umur 45, 50 heart attack, yeah. stroke, yeah. kegagalan buah pinggang. Itu disebabkan oleh 10, 15 tahun tu. Jadi sebab itulah kita nak nak uh, melihat meminta uh, uh, masyarakat kita yeah. ataupun akan akan kita melihat semula apa yang kita makan. Pastikan makanan-makanan kita adalah Suatu yang berhasiat dan tinggalkan Makanan yang mungkin biasa kita makan Tetapi dia tak berhasiat oh, ha, Inilah berhasil. satu dia punya orang cakap tu Perjuangan yang kita nak bawa tu Uh, InsyaAllah oh. itu dia pesanan dan sangat-sangat baik untuk episod pertama bersama Dr. Zuaidi pagi ini uh -huh. uh, Berkaitan dengan sama-sama uh, kita cegah kanser dan juga jaga pemakanan kita eh. hmm, Dr. bermula daripada makanan, insyaAllah kita akan jadi lebih sihat Dan oh. minggu depan agaknya kita nak cerita tentang apa? Dr. dah ada tajuk-tajuk? Uh, Antara hmm. kita nak lihat bagaimana pola kesihatan kita dah berubah Saya bagi oh. sikit, contoh ha -ha zaman dulu orang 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 tua saja yang sakit. Ha. Sekarang ni semakin muda. Ha. Kalau dulu kita tengok orang orang bandar ha. yang sakit. Sekarang ha. kalau pergi kampung kampung pun orang Pun ada juga. juga. Dulu pun. kita tengok orang kaya je sakit. Ha. Sekarang kalau kita pergi ke rumah orang perumahan ha. yang yang miskin kita ha. pergi, ha. orang miskin juga. pun pun hmm. ada juga. Jadi oh. ini ada perubahan tu. Pola, ha, pola perubahan dah perubahan. bertukar. Hmm. Kenapa? Ah ha, yang ini dah kita bincangkan juga. Apa depan. puncanya? <laughs> ha, minggu depan kita akan sambung dan nah, untuk pagi ini ataupun untuk hari ini kita ucap uh, jutaan terima kasih pada Dr. Zubaydi, Haji Ahmad untuk segmen tanyalah doktor yang dibawakan oleh Olive House Afiat Lifestyle. Kita amalkan insya-Allah doktor. Kita jumpa InsyaAllah. minggu depan doktor insya-Allah. InsyaAllah. Terima kasih. Okay. Assalamualaikum. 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 Alhamdulillah. Assalamualaikum. Itu dia Perkongsian kita untuk pagi ini. Terima kasih kepada siapa yang mendengar dan juga menonton secara langsung uh, di Facebook Ikim pagi ini boleh sebar-sebarkan. Uh, manfaat itu Ya benar Dan jangan lupa uh, Zara Zuhur akan uh, Berlangsung